遗忘都遗忘，去年的烦恼和姑娘。Nama saya Aziz Husni. Watak yang saya pegang, Adif Omar. Seorang pekerja IT dan basket. Ni hao ma. Dia mixed feeling. Itu lah cakap 3 perkataan. Dia mixed feeling. Masa anak lahir, Hao email, dia minta saya jadi ayah angkat Hana. Nanti saya nak jumpa Hana. Sekali pun jadilah. Please, Aunty. Resume. Resume? Ada juga persamaan Adif dengan Haziq ni. Sebab kita dulu suka menyanyi. Adif suka menyanyi, Haziq suka menyanyi. Adif advance sikit, dia basker lah. Dia buat duit daripada situ. Alhamdulillah, ada lagi satu persamaan kita orang, duit kita banyak. Saya suka sangat berganding dengan Nabila Razali. Wow, sebab dia ada depan saya sekarang. Dia depan saya cakap, sini lah. Dia dekat situ, kalau saya cakap saya tak suka, dia datang farm dia tumbuk. Actually, ini real. Saya suka bekerjasama dengan Nabila dan juga Elvin sebab dia orang, thank you everyone. Sebab dia orang sangat bantu. Saya baru, dia orang ajar saya macam-macam benda. Macam mana cara nak main emosi, macam mana cara nak keluarkan mata. Nabila duduk nangis, berdiri nangis, makan nangis. Itu kerja dia. Dekat tempat saya juga orang menangis. Dan Elvin senang untuk kita dapatkan chemistry, jadi kawan baik. So, thank you Elvin, thank you Nabila. Tak cukup nampak happy ke ni? Saya sangat happy sebab first time saya pergi Taiwan dan boba milk tea dia. 遗忘都遗忘，去年的烦恼和姑娘。莫慌莫慌都莫慌，今年的姑娘更漂亮。 Harapan saya, korang jangan tengok drama ni sesaat je. Kalau boleh, sampai habis. Sebab cerita ni 30 minit Jangan tengok saat. Walaupun dia setengah lebih. 12 episod, habiskan. Janji. Ni hao, saya Aziz Husni, memegang watak sebagai Adif Omar. Jangan lupa saksikan drama sesaat lebih hanya di View.